Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, selamat menonton Wako Channel. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, hari ini Wako nak kongsikan satu artikel yang menarik oleh Syabrin Hussein. Jom tuan-tuan dan puan, muka baru berpeluang jadi ketua menteri jika menang. Jom kita tengok berita yang menarik ini. Yeay, Rauf ketua menteri. Yang lain-lain termasuk Sulaiman Mat Ali elola berhenti bermimpi. Artikel ini disyorkan oleh Syabrin Hussein. Jom kita tengok. Wow. Setakat ini, sekurang-kurangnya ada dua berita gembira mengenai PRM Melaka. Pertama, kenyataan Timbalan Presiden UMNO merangkap pengarah PRM Melaka Muhammad Hassan yang menyatakan hampir 90% calon UMNO yang mewakili Barisan Nasional pada pengundian 20 November depan adalah terdiri daripada muka-muka baru. Dengan pengumuman itu bermakna Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Melaka Abdul Rauf Yusof pasti diletakkan sebagai salah seorang calon UMNO untuk mewakili PN. Ini kerana sepanjang pelibatannya dalam politik yang penuh warna-warni baik di wilayah Persekutuan Atau Melaka, Abdul Rauf belum pernah lagi merasa bertanding dalam mana-mana pilihan raya. Makna kata, walaupun beliau tidak lagi dikira muda, Abdul Rauf masih dalam kategori muka baru dan termasuk dalam kriteria yang dimaksudkan Muhammad Hassan itu. Sedemikian itu, jika terpilih sebagai ADUN dan DN pula berjaya menghimpun majoriti daripada 28 kerusi yang dipertandingkan pada 20 November ini, pastilah beliau akan dilantik untuk mengisi kerusi Ketua Menteri. Dengan jawatannya sebagai Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Melaka, tentu tujuan khusus beliau diletakkan bertanding ialah dengan hasrat untuk menjadikannya Ketua Kerajaan Negeri Bersejarah itu. Tidak masuk akal jika Abdul Rauf dipilih sebagai calon dan kemudian beliau dan BN berjaya mencipta kemenangan, tetapi kejayaan itu hanya untuk beliau terus kekal dengan jawatan Speaker Dewan Undangan Negeri Melaka atau dilantik sebagai Exco Kerajaan Negeri dengan pemimpin UMNO yang berada di bawah ketiaknya pula dilantik sebagai Ketua Menteri. Mustahil begitu, Abdul Rauf diletakkan sebagai calon tidak lain adalah untuk mengambil alih kerusi Ketua Menteri daripada Sulaiman Mat Ali. Berita kedua yang mengembirakan ialah Abdul Rauf disebut-sebut akan diletakkan bertanding di kawasan Dewan Undangan Negeri Tanjung Bidara yang terletak dalam UMNO bahagian Masjid Tanah. Beliau sendiri ketika ini adalah Ketua UMNO bahagian Masjid Tanah sejak tahun 2018 yang lalu. Kerusi Dewan Undangan Negeri tersebut dikira paling selamat untuk UMNO dan tidak kira siapa calonnya, lebih-lebih lagi jika Abdul Rauf kemenangan sudah hampir pasti dalam genggaman BN. Dengan itu, harapan Abdul Rauf untuk bergelar ADUN dan seterusnya dilantik sebagai Ketua Menteri adalah cerah sekali. Pemimpin lain, jika ada hasrat terbendam dalam hati untuk berebut sama kerusi Ketua Menteri, tak usahlah terus bermimpi. Malah, termasuk Sulaiman Mat Ali, Ketua Menteri sedia ada, lupakanlah terus untuk menyimpan harapan agar hikmat disambung lagi. Setelah ada Abdul Rauf dengan kedudukannya sekarang, yang lain-lain pasti akan tertolak ke tepi kerana kerusi itu memang dia yang punya. Yang diperlukan bagi Abdul Rauf untuk mencapai impiannya hanyalah Barisan Nasional mesti memenangi sekurang-kurangnya 15 daripada 28 kerusi yang dipertandingkan. Kecuali jika Abdul Rauf kalah dan gagal menjadi ADUN tetapi BN menang PRN Melaka, barulah peluang pemimpin lain akan terbuka semula. Ataupun kalau BN tewas, semua akan sama-sama lepas. Artikel ini disyorkan oleh Syabrin Hussein. Ya, tuan-tuan, sekian sajalah video kali ini. Sila beri komen anda di bawah dan kita jumpa lagi pada video akan datang. Sila subscribe untuk dapatkan notis video masa depan. Sekian, terima kasih. Subscribe sekarang. Jumpa lagi.